Belden, lihat mami. Good boy, good boy, good boy. Good boy. Hello, good boy. Breakfast ya? Belden. Kamu kenapa sih, Ki? Oh, kucing kurang anget. Masa? Tahu aja kamu, Ki. Belden. Jangan. No. Shh. Ih. Minum nak. Belden. Tidak boleh, Nono. Nono ya. Dulu. Belden, lihat mami. Tuh kan, sampai ke hidung-hidung kan. Mama,